yang mengalami uh, kerosakan gigi dan juga gusi. Jadi dia kena dua-dua. Maknanya dia, dia, kena bertindak awal untuk memastikan uh, kerosakan gigi tu tak makin teruk lah. Uh. Hmm. Hmm. Jadi maknanya penting untuk mereka jaga kan dah diabetes dah satu hal. Ah uh, betul. Patut tak jaga kebersihan gigi dah betul. jadi betul. satu hal pula. Uh. Jadi sepanjang pengalaman doktor lah kan. Misalnya kita nak tanya lah mungkin luar sana pun nak tahu uh, ada tak berapa banyak kit, uh, yang doktor lalui mereka yang ada penyakit diabetes bila tak jaga kesihatan gigi ni pula benda tu bagi belarutan menambah pula penyakit dia tu uh, memang ada pengalaman sebelum okay, ni okey kalau dia memang ada pesak, dia adalah pesakit diabetes uh -huh. dan keadaan gigi dia teruk okey uh -huh. jadi gigi tu akan bertambah teruk okey uh -huh. uh, gusi dia akan bertambah bengkak bila gusi bengkak ni dia punya Uh, uh, level tulang tu akan menurun Dan mm -hmm. menyebabkan gigi tu goyang Dan gusi tu selalunya pesakit diabetes akan cakap kat saya Gusi dia bengkak, gigi dia makin goyang Tak sihat, dapat lubang banyak Dia salahkan pada penyakit kencing manis tu lah dia cakap ha, Saya ni ada kencing manis, gusi saya makin bengkak Gigi saya makin goyang Sebenarnya sakit tu memang dah sedia Ada sakit mm -hmm. Dan gigi tu memang dah sedia uh, Tak bersih Hmm. dia akan jadi lagi lagi teruk lah kalau dia tak bersihkan gigi dan dia ada pesak, adalah penyakit a pesakit diabetes. Hmm. So keadaan gigi yang lagi teruk kalau dia tak pergi langsung buat rawatan gigi. Hmm. Ha jadi pentinglah untuk kita buat sama ada rawatan berkala atau buat kita pergi checking selalu. Hmm. Hmm. Berapa kerap ah sebab bila sebut rawatan berkala tu hmm. kan Kita hmm. nak tahu juga Berapa kerap sebenarnya Nak kena mereka ni Membersihkan gigi Kita risau kat Tengok doktor ada bawa Kamu gigi Tahu <tuk> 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 okay. Itu nanti Itu bertenang lah. <tuk> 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 Berapa kerap Kita ni Harus membersihkan gigi Tak kira lah Aa, Sama ada mungkin Doktor boleh bagi tahu Daripada sudut kita Yang normal <tuk> Dan juga mereka Kalau hari ini Golongan sasarannya Adalah mereka yang Menghidapi diabetes Okey <tuk> uh, Sama je Untuk siapa-siapa saja uh, pesak Yang ada penyakit Atau uh -huh. tak ada penyakit Orang yang normal pun uh, Selalunya Doktor gigi akan sarankan Dua kali sehari untuk membersihkan gigi di rumah. Okay. Pagi sekali, malam sekali. Cara berus gigi yang betul. Memberus gigi daripada gusi ke gusi. Masukkan celah-celah gigi. Uh -huh. Dan juga di bawah gusi. Itu penjagaan di rumah lah. Uh -huh. Berus gigi uh -huh. dan juga menggunakan floss ataupun uh, interdental brush. Untuk bersihkan celah-celah gigi. Uh -huh. Di samping uh, penjagaan di rumah. Pesakit diabetes ini selalunya saya sarankan melakukan pemeriksaan berkala di klinik. Uh, tiga bulan sekali. Sebab gigi. dia extra cepat sikit daripada pesakit biasa disebabkan dia ada masalah gusi Aha. dan gigi. Jadi dia kena lebih kerap lah melakukan pemeriksaan di klinik. Maknanya dua kali sehari, tempoh normal gosok gigi. Setengah orang kata kena lebih dua minit. Ada setengah orang kata, ada setengah orang kan. hari tu saya interview seorang, dia kata dia cuci gigi lima belas minit. Oh, lama sangat. Okey, okay, dia punya range antara dua minit ke lima minit. Bergantung uh, selalunya lah, uh, kita akan berus gigi tu perlahan-lahan. Okay. Secara lembut, berus gigi pun kena guna berus gigi yang lembut dan tak boleh laju-laju sangat. Sebab kan kita pem, uh, pergerakan berus gigi tu daripada atas ke bawah mm. dan kita kena masukkan celah-celah gigi right? Okay. Mm. Okay? Uh -huh. okay, baik itu antara yang dapat doktor, apa, doktor, doktor kongsikan setakat ini, mm -hmm. uh, mungkin juga kita dah tahu juga ada perbezaan ke uh, antara uh, mereka yang mengidap diabetes dan juga mereka yang normal dari segi penjagaan gigi dan juga dari segi penyakit-penyakit ataupun uh, kata apa, uh, kesihatan gigi mereka, mm -hmm. uh, mungkin mm -hmm. doktor akan cerahkan sebentar lagi dan juga mungkin doktor boleh tunjukkan uh, sedikit contoh mm -hmm. di mm -hmm. facebook lah kita, okay. yang mana kalau katakan anda tengah tonton kami secara live facebook pun, anda boleh tonton uh, Dr. Izzazah Muhammad Zain uh, Bersama kita pagi ini Untuk bincangkan mengenai Kesihatan gigi Di kalangan pesakit diabetes Okey, hmm. jangan ke mana-mana Kita berehat seketika Dengarkan nasihat Dengan selawat atasmu Teruskan bersama kami Tim Warna Pagi di IKIM Inspirasi Inforia Islami Inspirasi Inforia Islami 9.47 minit pagi Di pagi 2008-2019 20 Ogos 2019 Bertemankan uh, Syafiq dan Syafiq pada Safwan Syafiq Safwan Syafiq dan juga Hazwan Shah pagi ini Untuk uh -huh. uh, Warna Pagi The Ones Pasti mm -hmm. kita masih lagi bersama Untuk slot Afiat Lifestyle Dibawakan oleh Olive House Untuk episod ke-23 Berkaitan kesihatan gigi Di kalangan pesakit diabetes Bersama dengan uh, yang bagi Dr. Izaza Mohd Zan mm -hmm. Doktor rawatan Am gigi dan uh -huh. sebentar tadi banyak sekali kita dah kongsikan tentang okay. penjaga gigi tadi sebelum kita berehat tadi kami tinggalkan doktor dengan satu soalan uh -huh. ada tak beza orang yang punya gigi normal yang ada masalah gigi dengan uh -huh. mereka yang ada diabetes itu uh -huh. punya masalah gigi cara per, kata, penjagaan mereka itu uh -huh. okay. ha, kalau kata cara gosok tadi doktor cakap sama je lebih kurang uh -huh. kan uh -huh. okay. ni kalau mereka yang sudah pun ada masalah gigi uh -huh. ha, biasa okay. dengan diabetes macam okay. mana doktor? selalunya berbeza uh, pesakit diabetes dengan pesakit normal adalah keadaan gigi dan gusi dia. So, okay. bila pesakit uh, diabetes ni yang tak control diabetik dia, mm -hmm. uh, gusi dia level gusi tu selalunya akan menurun. Okay? okay. Bila gusi menurun, kita akan nampak gigi tu nampak panjang. Uh -huh. And then celah-celah gigi tu akan nampak lagi, lagi besarlah. Jadi bila uh, gigi, celah-celah gigi tu lagi besar, uh, gusi dah menurun, selalunya saya akan advise patient untuk gunakan interdental brush. Uh -huh. Okay. Interdental brush ni untuk bersihkan di celah-celah gigi. Okay. okay? Uh -huh. Kalau kita orang normal, gusi melekat dengan dekat celah-celah gigi. Jadi tak ada ruang yang besar untuk bersihkan celah gigi. Uh -huh. Jadi gunakan floss dah cukup. Uh -huh. Tapi untuk pesakit diabetik dia kena gunakan interdental brush untuk bersihkan di celah-celah gigilah supaya uh -huh. sisa makanan tu akan keluar. Uh -huh. Setiap kali makan mestilah dia makan eh? makan dan dilarang okey dilarang. dilarang ha ah, guna kan apa kayu kan kedai-kedai makan kan banyak pencuci gigi yang jenis kayu kan mm -hmm. tu keras bila guna pencukki uh, kayu yang keras gusi makin makin luruh makin turun hmm. makin turun hmm. so gigi tu akan lagi nampak panjang uh -huh. hmm. oh hmm. tapi tanda-tanda uh, tersebut uh, pesakit sendiri boleh ke ataupun hanya boleh dilihat oleh orang pihak lain Selalunya pesakit dia tak berapa perasan sebab okay. dia dah macam dah biasa dengan keadaan gusi dia dah turun kan. Okay. Tapi kalau dia pergi ke klinik doktor akan bagi lah Okey gigi gusi dah makin turun, okay. gigi dah makin panjang. Tapi kalau orang sekeliling dia okay. boleh perasan gigi tu makin panjang. Okay. Bila makin panjang pesakit sendiri kadang-kadang akan perasan yang dia punya gigi dah goyang. Okay. Ha, bila dah goyang kadang-kadang tercabut sendiri walaupun gigi tu masih sihat, okay. tak berlubang, tak hitam dia tercabut sendiri disebabkan tak ada tulang yang support. Oh ha. Betul ke doktor Ada orang-orang Mengatakan Kalau kita cabut gigi Dia akan bagi kesan Kepada mata kita Ada yang hmm. setengah orang kata kan Cabut gigi Nanti mata jadi rabun Macam mana betul hmm. hmm. Okey dia macam ni uh, Bila gigi ni Ada infeksi okay. Ada nanah lah Selalunya gigi Yang bahagian atas kan hmm. Urat uh, tul Akar gigi tu Dekat dengan Bahagian muka hmm. Bila dekat dengan Bahagian muka Kalau ada infeksi Kalau nanah tu Dia akan merebak Sampai ke bawah mata okay. Tapi dia tak akan Menyebabkan Mata tu buta Kalau kita cabut hmm. Dia ada infection saja, jangkitan pada mata lah, kalau hmm. kita biarkan infection tu berlarutan oh. uh, so tak ada kaitan, kalau cabut gigi cakap buta lah, tak ada oh. uh, takkan ni kalau kalau ada orang cabut gigi buta mesti viral kan, tapi ha. tak ada kan, uh, so tak ha. adalah, ha. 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 benda tu ha. mitos je lah itu mesti oh. ada orang pernah ha. tanya doktor kan ramai <laughs> <tuk tuk> <tuk> orang, orang, <tuk orang, orang cakap macam tu saya takut nak cabut gigi sebab saya takut buta ya. takut rabun, tapi tak ada uh, pengalaman uh. doktor sendiri bila berdepan dengan pesakit yang diabetes dan uh -huh. ada masalah kesihatan gigi ni, uh -huh. macam mana doktor? nak berhadapan, dengan uh, uh, mereka, mereka. Kerana mereka mungkin... emosi berbagai hmm. kan? Ah. Dan mungkin apa soalan pertama yang mereka tanyakan kepada doktor Soalan uh, selalunya lah Selalu uh -huh. pesakit diabetes dia, dia tanya kat saya Kenapa gigi dia Makin goyang Okay, okay uh -huh. Bila saya bagi bagitahu uh, Gusi dia tu Dah tak kuat Bila gusi dah tak kuat Tulang kan makin turun uh -huh. Bila tulang ni Sebenarnya pegang gigi Okay Bila tulang uh -huh. dah tak ada Gigi tu makin goyang lah Goyang-goyang Dia akan tercabut uh -huh. Dan selalunya Gusi dia bengkak Dan bernanah uh -huh. Dan lagi satu Pesakit akan kom, uh, Mengadu yang dia Mempunyai bau mulut Yang tak sedap lah Ini uh -huh. disebabkan Gusi dia bengkak Bila gusi bengkak Dia nanah makanan masuk dalam gusi bila makanan masuk dalam gusi that's why uh, bau lah dia terpegap uh, okay, dia, dia, dia biar je kan and uh -huh. then karang gigi pun tak dicuci uh -huh. that's why ada bau mulut uh -huh. dan kadang-kadang pesakit diabetes ni dia ada masalah uh, pertumbuhan ada fungus macam kulat-kulat dekat dalam mulut dia putih-putih tompok-tompok okay. putih, -putih, uh -huh. tumpuk -tumpuk putih uh -huh. disebabkan lah dia tak kontrol dia punya cara makanan dan uh -huh. apa Level gula dia tu tinggi. Okey. Okay? Uh -huh. So, ada banyak bakteria yang terkumpul dalam mulut. Sebab tu dia salah satu dia akan menyebabkan infeksi pada mulut dan uh -huh. juga bawah mulut. Ah, sakit uh. ni pun berbagai doktor kan. Ah, betul. Ah, doktor ni pun berbagai juga. Saya tanya, saya jumpa doktor Gigi dulu. Tapi ha. Alhamdulillah dia okey. Uh -huh. Gigi saya goyang. Saya tanya doktor Gigi saya goyang. Kenapa? Dia jawab dengan muka relax je. Dia uh kata -huh. <laughs> awak kalau boleh jangan kunyah besi. Dia <laughs> jangan. <laughs> Tapi saya tahu dia bergurau. Jadi tadi doktor ada sebut tentang okay. jangkitan kan. Uh -huh. Apa tanda-tanda awal? Kan dah tunggu nak sakit. Uh -huh. baru pergi kan takut uh -huh. dah lambat. Okay. Okay. Tanda-tanda jangkitan, tanda awal Tanda-tanda awal selalunya gusi tu akan berdarah Kalau kita berus gigi, sikit mm -hmm. je dah akan keluar darah Maksudnya mm -hmm. gusi tu bengkak okay. uh, Kalau gusi normal dia tak bengkak Dia akan uh, sangat uh, uh, dia, dia akan sangat Warna pun warna dia lain Kalau bengkak maknanya gusi tu akan berwarna merah Merah yang merah lah Kalau gusi kita sihat selalunya dia akan pink mm -hmm. Dan dia sangat firm dia tak, tak lembut lah hmm. Kalau kita tekan je dengan jari Dia akan keluar darah Ataupun kadang-kadang dia akan keluar Macam cecair berwarna kuning hmm. Cecair berwarna kuning tu adalah uh, Kumpulan plak Maksudnya sisa makanan masuk dalam gusi hmm. Dan dia akan keluar Semasa kita berus gigi hmm. So tanda awal gusi berdarah Dan kedua uh, Bau mulut lah Ha. So itu adalah Tanda-tanda -tand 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 awal lah Selalunya orang akan Biar je gusi berdarah Dia cakap Mungkin terluka ke kan oh, so Tapi itu adalah Salah satu tanda awal Yang yeah. mengalami uh, Masalah gusi lah Oh uh. jadi tanda gusi gusi hat ni dia warna uh, dia warna oh, tak pinkie. merah sangat uh, bukan ni macam ah ya sini yang ni sample <laughs> sangat ada <laughs> <laughs> uh, <laughs> nampak merah-merah darah ah hmm. uh, <laughs> dia bengkaklah uh. oh, dan juga okey jadi saya rasa sebab kita masa pun tak perlu nak panjang sangat uh -huh. untuk menutup lah saya rasa uh -huh. uh, uh. boleh tak doktor kongsikan sedikit tips-tips uh. uh, uh, untuk kebersihan gigi ni uh -huh. nak berjaga secara berkala sebab kadang-kadang orang sibuk nak jumpa 3 bulan sekali doktor susah uh -huh. Uh -huh. kalau memang dia jenis perangai duduk lagi tak, tak sakit, sagi tu dah tak jumpa. Nah. Stik-stik <laughs> nak menjaga kebersihan gigi. Okay. Dia. Uh, penjagaan di rumah sangat penting. Berus gigi dengan cara yang betul. Uh -huh. Menggunakan berus gigi yang lembut. Uh, bersesuaian dengan keadaan gigi dia. Uh -huh. And then menggunakan, uh, macam saya cakap tadi, gunakan interdental, floss, uh, interdental brush untuk bersihkan celah gigi. Uh -huh. Dan juga floss setiap hari. Okay, gunakan ubat gigi yang bersesuaian dengan keadaan gigi dan gusi uh -huh. uh, So setiap hari gosok gigi betul tak ada masalah okay. Dan bagi pesakit diabetes tu Tolong kontrol makanan lah Cara makanan dan pengambilan uh -huh. ubat uh -huh. Sebab dalam ubat tu sendiri Kadang-kadang pun mengandungi gula yang tinggi uh -huh. So jadi kita kena kontrol lah semua Cara makan, cara berus gigi uh -huh. Dan kalau tak boleh 3 bulan sekali 6 bulan sekali pun dah cukup okey Datang uh -huh. klinik gigi uh -huh. uh, Untuk melakukan rawatan asas iaitu Uh, buat scaling gigi lah Setiap 6 bulan uh, Buang karang gigi kan ya, uh. Dan macam dari segi uh, Berus gigi kita sendiri Berapa lama boleh bertahan okay. Untuk Okey. Berus gigi selalunya uh, Selalunya orang advise 3 bulan okay. Tapi kalau pesakit Yang ada masalah gusi gigi hmm. ni Saya cadangkan Sebulan sekali Aha. Sebab ada kuman kan Dekat berus gigi So kuman-kuman tu Selalunya dia akan lebih membiak lah Dekat hmm. berus gigi tu That's why kena tukar Setiap Aha. bulan Ataupun 3 bulan sekali Aha. Dan juga Aha. sebelum ni apa Dalam doktor apa Datang kat sini Siap bawa Aha. sampel Aha. Gigi Aha. tu Oi oh, tak doktor tunjuk sikit doktor. Contoh uh -huh. terbaik untuk kita gosok gigi doktor. Okey, kita gosok gigi. Okey. Dan nak diangkat patungnya. <laughs> kan. Okey. Ah uh, macam saya cakap daripada awal tadi, berus gigi daripada atas ke bawah. Okey. Atas ke bawah dan setiap celah gusi ni, kat bawah gusi ni kita kena masuk. Selalunya orang akan lupa nak berus gigi dekat celah ni. Sebab tu selalu makanan akan masuk di bawah gusi uh -huh. dan keluar darah. So kita kena bersihkan bawah-bawah gusi ni Sampai makanan tu keluar Walaupun gusi tu berdarah mm -hmm. okey is okay Gusi berdarah kan saya cakap Tanda-tanda gusi tak sihat Ada mm -hmm. banyak plak kat dalam tu That's why Kita kena bersihkan lah Bersih-bersih-bersihnya oh. Bawa dalam ni pun kena oh. Tarik ke bawah keluar Keluar-keluar-keluar ah. Dan lidah kena bersihkan juga lidah Sebab ibar. lidah tu kalau kita nampak Ada putih-putih dekat lidah tu maknanya dia tak bersih lah ah. ah. So kena bersihkan lidah ah, Pipi, gusi semua kena clear okey hmm. Okay. Terima kasih kepada patung tersebut Kita <laughs> kerja sama Tak melawan apa pun <laughs> Kita ingat zaman sekolah dulu <laughs> uh. Nis datang dan jawab sini Semua berusaha uh, uh, macam, uh, macam uh. ni kan Saya so, uh. nampak macam gigi tu Macam Okey uh, walaupun uh, uh, <laughs> <laughs> okay, terima kasih kepada uh, Doktor kita pagi ini Iaitu uh, Doktor Izaza Muhammad Zan Doktor okay. rawatan am um, pergigian, uh, pergigian Untuk topik uh, Afiq Lastar kita pagi ini Berkenaan kesihatan gigi Di kalangan pesakit diabetes Dan uh, minggu depan Mungkin mm -hmm. kita juga Masih lagi uh, bersama dengan doktor Untuk mm -hmm. kesihatan gigi juga Tapi mm -hmm. difokuskan untuk Golongan mana doktor? Err uh, Golongan warga emas. Warga emas, ah, eh. ya. Okay, uh, okay, Mungkin minggu baik. depan. Okay, warga emas ke macam mana? Eh, beli. tak, tak, tak. Kita beli, beli, beli. Kita okay, beli, alhamdulillah. Alhamdulillah. <laughs> alhamdulillah. Okey, <laughs> pun terima kasih banyak, doktor, di atas pencerahan untuk topik kita pagi ini. Uh, jumpa lagi, doktor, Eh. Okey, terima, okay, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minggu tadi, Afiat Last Style yang dibawakan oleh Olive House untuk episod ke-23 berkenaan kesihatan gigi di kalangan pesakit.